Aktiviti menunggang basikal lajar dalam kalangan remaja dikesan kembali menular di ibu negara sejak kebelakangan ini. Mereka didapati berani menunggang basikal tanpa brek itu sambil mempamerkan aksi Superman selain menunjukkan kemahiran yang mungkin membahayakan nyawa orang lain. Ada di antara mereka berlumba di jalan raya tanpa menghiraukan keselamatan diri di samping sanggup berhabisan duit simpanan demi mengubah suai basikal kesayangan. Dianggarkan RM900 hingga RM1,200 dibelanjakan kanak-kanak dan remaja berkenaan untuk mengubah suai basikal lajak dengan tujuan berlumba. Antara bahagian yang diubah suai termasuk pemegang, rantai basikal, tempat duduk dan brek. Pengubahsuaian itu menjadikan basikal bergerak dalam keadaan lajak sekaligus membahayakan penunggang kerana tidak mengikut spesifikasi ditetapkan. Ketiadaan brek menyebabkan penunggang perlu mengawal sendiri kelajuan bagi memberhentikan basikal mereka. Manakala bahagian pemegang diubah suai bagi membolehkan mereka meniarap di atas basikal dan melakukan aksi Superman ketika berlumba di jalan raya. Kawasan jalan berbukit dan cerun pula menjadi lokasi perlumbaan mereka yang kebiasaannya bergerak dalam kumpulan dan pada waktu petang ketika cuti hujung minggu atau cuti umum. Sementara itu, Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasa Trafik JSPT Selangor, Superintendent Azman Syarian berkata, ibu bapa atau anak mereka boleh dikenakan tindakan kompaun jika didapati menunggang basikal lajak.